Perundangan berkenaan kesalahan berhubung akaun mule dan peningkatan fraud kewangan dalam talian antara yang jadi tumpuan dalam sesi soal jawab lisan Dewan Rakyat hari ini. Provost Malaysia University of Science and Technology MUAS Profesor Emeritus Dr. Barjoy Baidai berpandangan perancangan untuk penyasaran semula subsidi petrol wajar dijalankan secara berperingkat supaya ia tidak mencetuskan kejutan seperti yang berlaku pada diesel. White House menafikan laporan bahawa Presiden Joe Biden sedang mempertimbangkan untuk menarik diri daripada pemilihan semula. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan astroawani.com.